Kenapa tak ada orang? Apa? Kenapa lagi sangat dulu ni? Rekat dulu si geng mana baru masuk pasal action ni. Kenapa lagi sangat dulu ni? Lawan saya je ni. Oh dah ada lah skill ni. Assalamualaikum semua, welcome to the stream. Mana yang baru masuk pasal nak share. Apa aku buat ni? Kau kau habis tu. Ya, aku main open ni. Ya. Rank rendah 15 kill mana boleh. Oh ya. Yeah. Cawai rezeki. Kalau ada rezeki Azwan, aku cuba Azwan eh. Rezeki aku kan. Ada lah. Aku cuba ni Azwan, cuba. Dorang? Bukan? Ha? Let's go, let's go. Pergi lagi ni.
Tak lah, wait. Aku kena pakai angle. Lagi aku let's go, 12 skill lagi, ya Allah. Jika rezeki kutang ni turunkanlah, ya Allah. Terima kasih, 40 bintang. 4 lagi. Ayah, Allah, jangan ayah. Tolonglah, macam ni, tolonglah. Tolonglah, bagi, bye-bye.
Satu lagi. Alhamdulillah, dah 30! Woo! Welcome to the stream game, mana baru masuk, bantu saya lah, insyaAllah, insyaAllah. Alhamdulillah, rezeki. Azwan, Azwan, mana Azwan? Azwan, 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 Azwan. Tak, saya cek Azwan. Alhamdulillah, Azwan. Thank you, Azwan. The my man, Australia. Salam. Kau nampak tu guys, aku belajar korang nasi guys. Aku dibalas dengan beribu-ribu ringgit. Mantap tu. Mantap guys, bantu like-like share-share guys. Like-like guys. Bantu like-like, alhamdulillah rezeki guys. Jangan lupa shopping-shopping. Woi, apa ini?